Kepada saudara sambil menunggu CFE bersedia dan air masak, saya memberi update kepada saudara. Seperti biasa, garasi selain daripada kami berorientasikan perniagaan, kami juga memberikan maklumat semasa kepada anda. Untuk anda bahawa semua berhati-hati kerana COVID-19 telah melangkaui 28,000 kes di Malaysia. Untuk penjelasan juga bahawa saudara harus berwaspada, terutama tip yang saya bagi semalam, sekiranya anda menggunakan penutup muka, saintis dan juga pakar telah mengatakan bahawa 85% daripada langkah pencegahan untuk mendapat jangkitan adalah dengan menggunakan penutup muka apabila berada di tempat awam. Itu satu. Tip yang seterusnya, pastikan anda mengamalkan penjarakan sosial. Sekiranya anda mengamalkan penjarakan sosial pada jarak 1 meter, berarti anda telah melindungi diri anda 82% daripada dijangkiti COVID-19. Jadi ada tiga perkara, iaitu pakai mask ketika berada di tempat awam, amalkan penjarakan sosial dan selalu menggunakan pencuci tangan ataupun sanitizer. Dan saya teringat satu kes yang berlaku di Sabah, di mana seorang jururawat mengatakan bahawa satu kesilapan besar yang beliau lakukan apabila pulang, tidak terus mandi. Sejak itu dia up status di Facebook, dia dengan mengatakan bahawa apabila anda keluar ke tempat awam, anda pulang ke rumah, walaupun anda mencuci tangan, langkah seterusnya adalah mandi. Jadi saya nasihatkan kepada anda, berdasarkan pengalaman jururawat yang akhirnya mendapat kesan positif dan menjangkiti keluarganya, beliau menasihatkan kepada siapa saja yang pergi ke tempat awam, ketika jangkitan bersifat sporadik sedang berleluasa, pastikan selepas anda pulang, walaupun anda telah mengamalkan tiga perkara, iaitu memakai mask, anda juga mengamalkan penjarakan sosial 1 meter ketika berada di luar, anda pulang dan mencuci tangan anda dengan sanitizer, tetapi sebaik saja masuk ke rumah, perkara yang keempat anda perlu lakukan adalah mandi dan membersihkan diri. Okey,